Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq yuzhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafaa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa ashabihi wa tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya 'ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqwallah faqad faza al-muttaqun. Sidang jemaah yang dimuliakan, marilah kita tingkatkan ketakwaan kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala suruhan dan meninggalkan semua larangannya, membersihkan jiwa dari segala dosa dan noda serta sifat-sifat mazmumah yang menghitamkan hati dan merosakkan amal. Mudah-mudahan kita dihimpunkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala dengan membawa qalbun salim yakni hati yang sejahtera dan bekalan amal yang diterima. Mimbar hari ini akan memperdengarkan khutbah yang bertajuk Hari Qiyamah, persiapan menuju mahsyar. Menurut firman Allah Subhanahu wa taala ayat 281 surah Al-Baqarah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, tsumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Shadaqallahul azim. Yang maksudnya, dan takutlah kamu huruf jahannam pada hari kiamat, yang padanya kamu semua akan dikembalikan kepada Allah. Kemudian setiap orang akan disempurnakan oleh Allah balasan mengikut apa-apa yang telah dilakukannya, dan mereka tidak dizalimi. Pada tetamu Allah yang dimuliakan, kiamat adalah suatu yang pasti. Mempercayaannya merupakan rukun bagi mereka yang beriman kepada Allah dan para Rasulnya. Kiamat ialah hari yang menetapkan segala ciptaan ilahi dimusnahkan, setiap yang bernyawa dimatikan. Langit dan bumi berkecai, gunung ganang dihancurkan. Pada hari tersebut tiada apa juga yang kekal melainkan zat Allah yang Maha Esa. Setelah itu semua manusia akan dibangkitkan dan dihimpunkan di padang mahsyar. Dihitung amalan mereka sewaktu berada di dunia untuk menentukan sama ada mereka akan ditempatkan di surga atau neraka. Demikianlah janji Allah yang menjadikan dunia sebagai tempat persinggahan untuk manusia mentaati penciptanya, memakmurkan bumi dan mencurahkan bakti sebelum berpindah ke alam akhirat yang kekal selamanya. Inilah akidah Islam yang indah, menawarkan kepercayaan yang mudah dipahami, menyadarkan manusia bahawa hidup mempunyai tujuan dan setiap perbuatan akan diadili dan diberi balasan pada hari kiamat. Terdapat banyak ayat Al-Quran mengenai hari kiamat dan suruhan Allah Subhanahu wa taala untuk ummah mempersiapkan diri sebelum kedatangannya. Antaranya ayat 281 surah Al-Baqarah yang Hafidh telah bacakan di awal khutbah tadi. Menurut kebanyakan ilmuwan Islam, ayat 281 surah Al-Baqarah ialah ayat Al-Quran terakhir yang diturunkan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Meskipun terdapat beberapa pandangan lain berkenaan ayat terakhir yang diturunkan, akan tetapi pandangan paling masyhur dan diterima oleh kebanyakan ulama tafsir seperti yang dinyatakan oleh Ibnu Hajar Asqalani dalam Fathul Bari, ayat 281
surah Al-Baqarah adalah ayat terakhir yang diturunkan. Baginda sallallahu alaihi wasallam wafat 9 hari selepas ayat tersebut diturunkan. Mukminin muslimin yang dilimpahi rahmat Allah, melalui ayat ini terdapat 3 perkara utama, yaitu yang pertamanya peringatan takwa terhadap hari kiamat. Takwa terhadap hari kiamat bermaksud mengambil perhatian, berjaga-jaga dan berhati-hati sebelum kedatangannya dengan melakukan persiapan diri bagi menghadapinya. Menurut tafsir Al-Tanwir, kunci untuk selamat dari huru-hara hari kiamat adalah dengan meninggalkan semua larangan Allah Subhanahu wa taala dan melakukan segala perintah yang diwajibkan, di samping memperbanyakkan amal soleh. Apabila tiba hari tersebut, semua manusia akan kembali kepada Penciptanya untuk dihisab amalan mereka seperti yang terkandung dalam ayat 6 hingga 8 surah Al-Zariyat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yawma'idin yasdurun nasu asbatan liyuraw a'malahum ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Shadaqallahul azim. Ya Masih. Pada hari itu manusia keluar bergantian dari kubur masing-masing untuk diperlihatkan kepada mereka balasan semua perbuatan mereka. Maka sesiapa yang melakukan kebaikan sebesar zarah, nescaya akan dilihatnya dalam suratan amalannya. Dan sesiapa melakukan kejahatan sebesar zarah, nescaya akan dilihatnya dalam suratan amalannya. Dan yang keduanya, setiap manusia akan disempurnakan balasan amalnya sesuai dengan apa yang diusahakannya. Ketika manusia dihimpunkan di mahkamah Rabbul Jalal, tiada seorang pun yang akan terlepas dari dihisab. Ketika itu manusia tertanya-tanya apakah nasib yang bakal menimpa diri, sehingga tiba giliran untuk ditimbang catatan amalnya. Ketika itu tidak ada pembela yang boleh berlantai untuk membela dirinya. Juga tidak ada saksi yang boleh diupah untuk tidak bercakap benar. Apa yang akan dibentangkan di hadapan Allah ialah catatan daripada waqif dan afid, malaikat yang ditugaskan untuk mencatat setiap perbuatan manusia semasa hayatnya, termasuk apa yang didengar oleh telinga, apa yang dilihat oleh mata, apa yang dilafaz oleh mulut, apa yang dikerjakan oleh tangan, dan di tempat mana kaki pernah mencacat. Menurut firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wudi'al kitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadzal kitab la yughadiru saghiratan wa la kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma 'amilu hadira wa la yazlimu rabbuka ahada. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud dan dibentangkan kitab-kitab, yakni catatan amalan, lalu kamu akan melihat orang yang berdosa ketakutan terhadap sesuatu yang tertulis di dalamnya, dan mereka berkata, aduhai celakanya kami, kitab apakah ini yang tidak meninggalkan catatan amalan, yang kecil dan tidak pula yang besar, melainkan ia mencatat semuanya, dan mereka mendapati apa-apa yang telah dilakukan mereka tertulis di dalamnya. Dan ingatlah, Tuhan kamu tidak menzalimi seseorang pun. Surah Al-Kahfi ayat 49. Beruntunglah orang-orang yang berat timbangan amal kebaikannya. Bergembiralah mereka yang ketika di dunia sempurna solat 5 waktu,
menunaikan zakat, memenuhi janji, menyempurnakan amanah, yang gemar meringankan beban orang dalam yang kesusahan, bersedekah, berbakti kepada kedua-dua ibu bapa, menghiraukan silaturahim, mengajak pada kebaikan dan mencegah kemungkaran, yang melakukan segala suruhan dan meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiganya, ketika manusia dihisab, tidak ada seorang pun yang dizalimi. Hitungan Allah Subhanahu wa taala adalah hitungan yang maha adil. Setiap kebaikan yang dilakukan sewaktu di dunia akan mendapat ganjaran tanpa ditinggalkan walau sedikit pun. Begitulah juga setiap kejahatan akan diperlihatkan, namun rahmat Allah Subhanahu wa taala yang maha luas, dengan sifat maha pemurah lagi maha penyayang, menjadikan kebaikan berupaya memadamkan keburukan, seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Hud ayat 114, innal hasanati yuzhibna sayyi'at dzalika dzikra lidzakirin. Ya, maksudnya sesungguhnya amalan yang baik itu, terutama salat, menghapuskan amalan yang buruk. Itulah peringatan bagi orang yang selalu mengingati Allah. Para tetamu Allah yang dimuliakan, jadikan dunia sebagai ladang akhirat. Manfaatkan umur dengan memperbanyakkan kebaikan, mimbar menyenaraikan beberapa peringatan yang utamanya. Hari kiamat adalah benar dan umat wajib beriman dengannya serta dituntut membuat persiapan. Keduanya, perbanyakkan amal soleh, jauhi amalan syirik dan tinggalkan maksiat, sentiasa beristighfar, membaca Al-Quran dan bersolat sunat taubat setiap hari, agar pengakhiran kita sentiasa dalam keadaan bersih daripada dosa dan noda. Yang ketiganya, sentiasa memohon maaf dan bersifat pemaaf, menjalin hubungan silaturahim, dan menjadi manusia yang bermanfaat pada diri dan masyarakat. Jadikan akhlak mulia sebagai pakaian, kerana ia menggerakkan amal timbangan sebagaimana sabda baginda sallallahu alaihi wasallam. Amin sayyid ashabu fi mizanil mu'min yawmal qiyamati min khuluqin hasanin inna Allah yuhibbul fahisal badi'a. Yang maksudnya, tidak ada sesuatu yang lebih berat daripada timbangan orang mukmin pada hari akhirat daripada akhlak mulia. Sesungguhnya Allah amat murka kepada orang yang keji lagi jahat, yakni buruk akhlak. Hadis riwayat At-Tirmidzi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim. تقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات فاستغفروه إنه هو الغفور